بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين تبركات امام العلامه الشيخ عبد القادر الجيلاني بسم الله تعالى مرحمتين Dan kita mendapat manfaat serta Serahkan perkara-Mu kepada Allah. Wahai kaum, serahkan segala perkara kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana Dia lebih tahu apa yang baik buat dirimu sendiri daripada apa yang kau mengetahuinya. Tunggulah datangnya kelapangan daripada Allah. Kerana sesungguhnya dari saat ke saat mestilah ada kelapangan daripadanya. Berkhidmatlah kepada Allah. Dan cuba buka pintunya. Dan tutup pula semua pintu-pintu manusia. Nanti dia akan menampakkan kepadamu segala keajaiban, keajaiban yang tidak terduga olehmu. Celaka engkau. Sesungguhnya jika Allah Ta'ala mau memberimu manfaat, di tangan makhluknya, saya dia akan memberimu manfaat. Dan jika dia mahu menimpakan mudarat ke atasmu, maka itulah yang bakal berlaku. Dia yang menundukkan dan melembutkan dan yang mengeraskan hati mereka. Dan dia yang menghidupkan dan mematikan, yang memberi dan menahan. Yang memuliakan dan yang menghinakan. Yang memberi sakit dan sembuh. Yang mengenyangkan, melaparkan, yang memberi pakaian dan menelanjangkan. Yang memberi kemesraan dan keliaran yang pertama dan terakhir. Semua itu dialah yang melakukannya, bukan yang lain daripadanya. Percayalah semua ini dengan hatimu dan berbuat baik kepada sekalian makhluk dengan zahirmu. Inilah kerjanya orang-orang salihin yang bertakwa. Mereka bertakwa kepada Allah dan segala hal ehwal mereka. Dan mereka selalu berbaik-baik dengan manusia. Mereka berbicara dengan manusia apa yang boleh diterima akal dan di hati mereka dengan akhlak Quran dan sunnah Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyuruh patuh kepada apa yang tersebut dalam kedua kitab itu. Jika manusia ramai terima, mereka akan berterima kasih pada mereka. Jika mereka menolak, maka terputuslah segala perhubungan persahabatan. Kasih sayang antara mereka. Kenapa sampai manusia berani memburuk-burukkan perintah Allah dan larangannya di hadapan manusia ramai? Jadikan hatimu itu masjid. Jangan memohon sesiapa pun di samping Allah Taala dan lihatlah firman-Nya. Wa annal masajid wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Dan bahawa sesungguhnya masjid-masjid itu bagi Allah maka janganlah kamu menyeru sesiapa pun di samping Allah. Muslimin dan muslimat Zain Jumu'ah Allah sekalian. Masih lagi kita dalam membicarakan nasihat serta wasiat Syekh Abdul Qadir al jilani Di antara nasihat dan wasiat beliau, kepada kita semua, kepada umat Islam secara umumnya, serahkan segala urusan kamu kepada Allah SWT. Kerana Allah lebih tahu apa yang baik untuk diri kamu. Perkara pertama, menjadi asas dalam kehidupan kita, bahawa serahkan urusan kita pada Allah. Bagaimana penyerahan itu berlaku? Yang pertama, tunduklah pada segala perintah syariat. Semayangnya, puasanya, zakatnya, hajinya, zikirnya, baca Qurannya. Maka carilah jalan, jangan cari alasan kalau kita kata saya tak sempatlah nak baca Quran, saya tak sempatlah nak zikir, saya tak sempatlah nak sembahyang, saya tak, sempat untuk menuntut ilmu. Maka ini adalah bermula awal kegagalan kita. Bila kita nak serah kepada Allah, yang pertama kita tunduk kepada segala perintah. Allah Subhanahu Yang wajibnya atau yang sunatnya. Kerana kedua-dua itu perintah. Cuma yang wajib itu bila kita tinggalkan, kita berusaha. Yang sunat itu kalau kita tinggalkan, maka lupuklah pahala yang sepatutnya kita dapat. Umpama orang bekerja, dia nak gaji, dia nak bonus. Gaji nak? Nak. Bonus? Bonus lagi nak. Maka orang yang bekerja dengan tekun, dia berhak dapat bonus. Tapi bonus tak akan terhasil tanpa gaji pokok. Maka orang beriman, eh, dia tahu bahawa asas kemuliaan dia bila dia menurut perintah Allah yang wajib. Kemudian tambahan kemuliaannya bila dia melakukan bonusnya, yakni sunat-sunatnya. Maka serahkan urusan kita kepada Allah dengan cara itu. Yang kedua, serahkan urusan Allah. Artinya, dalam semua perbuatan dan tindakan kita. Semua perbuatan dan tindakan kita. Maka jangan keluar daripada perintah Allah Ta'ala. Yang pertama, kita melakukan semua yang Allah fardukan. Semua yang Allah Ta'ala larang kepada kita. Maka jauhi dia. kedua ialah, semua tindakan kita mesti berpatuh, mesti berpatuhan ataupun kita katakan patuh syar'inya. Bila kita bercakap, perhatikan apa yang kita bercakap. Ini berhati-hati. Bila kita buat tu, buat ni, perhatikan perbuatan kita ini. Apakah menyalahi perintah Allah atau mengundang kemurkaannya atau tidak. Dengan bahasa mudah, tuan-tuan hati-hati dengan setiap tindakan kita. Yang syariat kita ikut. Semuanya yang puasa ikut. Kemudian tindakan kita. Kita ada tindakan-tindakan peribadi kita. Maka hati-hati dengan tindakan kita. Bila kita bersahabat, hati-hati dengan persahabatan. Bila kita makan minum, hati-hati dengan makan minum kita. Bila kita bekerja, hati-hati dengan pekerjaan kita supaya tidak timbul apa yang pekerjaan-pekerjaan yang mendatangkan syubah dan sebagainya. Maka itu asas yang kita perlu faham. Kali ketiga, bila kita sebut tentang serahkan urusan pada Allah, apa yang tidak baik berlaku dalam hidup kita? Takdirnya. Ya, kadang-kadang kita ni bila benda tak baik, kita sebut takdir lah. Semua baik atau buruk, semua takdir Allah SWT. Cuma secara penerimaan, kita ni bila benda baik ni kita tak nampak itu takdir Allah, walau itu takdir Allah. Kerana penerimaan kita sesuai dengan nafsu kita. Tapi bila benda tu tak memenuhi kehendak kita. Kita rasa lemah lalu kita akan berkata ini takdir Allah, ataupunkan kita tak berupaya. Tetapi kita kena ubah cara kita bercakap. Bila kita sebut takdir Allah bukan bermakna kita tak berupaya semata-mata, tapi melihat ini yang baik untuk kita. Dan kita mengalah dengan takdir Allah dengan maksud Nak buat macam mana dah takdir Allah. Dia masuk kita tak suka benda tu, tapi kita tak lawan Maka ini peringkat orang-orang yang saya katakan umum, orang awam. -orang. Tapi orang-orang yang dekat dengan Allah, melihat takdir Allah ini bukan benda yang melemahkan dia. Tetapi ini benda yang menyedarkan dia, apa yang lebih baik. Dia seolah-olah sedang memilih, tiba-tiba Allah beritahu ini lebih baik. Saya memilih hari saya untuk bekerja, maka Allah pilih hari yang paling baik untuk saya bekerja. Saya memilih jodoh-jodoh saya ataupun memilih jodoh saya, tiba Allah pilih untuk saya jodoh yang paling baik. Pinang ini tak dapat, pinang tu tak dapat. Yang ini dapat. Maka saya tahu ini Allah pilih. Walaupun hati saya mungkin masih lagi nak pada perempuan yang pertama contoh. pertama ni pinang tak dapat. Orang lain ambil. Perempuan kedua pun sama. Misalnya. Yang ketiga baru jadi saya melihat keinginan saya pada pertama atau kedua. Dengan apa yang Allah berikan saya yang ketiga itu tiga lebih baik. Maka Allah menyedarkan saya Pilih yang paling baik. Dia macam kita pilih benda yang kita nak. Tapi depan belakang kita ni ada pakar. Dia kata kenapa ambil um, yang ni? Baik ambil um, yang ni. Yang ni lagi bagus. Okay, kalau kita mengakui keilmuan dia, kita akan ikut dia. Walaupun hati kita nak ini. Saya nak beli kereta. <coughs> mana mana satu saya nak? Saya nak beli Myvi ke, Azia ke, Alza ke. Atau saya nak beli arus misalnya. Saya cenderung untuk beli maybe. Ini agak compact kah. Mudah. Saya rasa boleh bayar pula. Tiba kawan saya kata, baik awak beli Alza. Dia bijak. Kenapa Alza ni, dia lebih nampak family sikit. Dia lebih laju sebenarnya. Dia lebih modern. Dia ada ni, elektrik, handbrake dia. Kalau pakai maybe masih lagi pakai tangan hand Ni dia cik dia. Dia masih sekian sekian Ini untuk long term. Kalau nak berniaga nanti. Tanya, oleh kali pakar, saya akan ikut pilihan ni. Walaupun saya nak ini. Kalau saya pilih yang saya, saya akan menyesal satu okay, hari nanti. Tapi itu cuma pakar manusia. Ini yang kita sebut Allah yang maha mengetahui. Ketika mana Allah Ta'ala berfirman, Alayaklamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Bukankah Allah lebih mengetahui tentang hamba-hamba yang diciptakannya. Dia mahalus ilmu pengetahuannya. Latif amat lembut pada hambanya. Lagi mahalus ilmu pengetahuannya. Pada Allah Ta'ala memilihnya dengan kasih sayang kepada kita. Bukan Allah pilih untuk kita dengan benci. Kasih sayang. Dan Allah yang lebih mengetahui. Bayangkan kalau kita ada orang. Yang disayang kita satu. Yang kedua dia ni mengetahui. Dua sifat itu cukup untuk kita terima pilihan dia. Kerana dia sayang kita, takkan dia beri dia tak elok pada kita. Maka dalam maksud kita menyerahkan diri pada Allah. Maka segala perkara yang Allah takdirkan pada kita, kita terima bukan dengan makna lemah. Tetapi sebagai satu ilmu yang lebih baik, bukan kita akan rasa ini yang terbaik. Kali itu orang beriman, ahli ma'rifatullah, berhadapan dengan takdir Allah yang tidak disukai oleh hawa nafsunya, maka inilah dia kemenangan Allah nak beri pada dia. Kerana Allah pilih untuk dia? Maka dia lebih suka memilih apa yang Allah pilih Berbanding dia. Tidak, kalau kita kasihkan Seseorang Kita lebih suka dia pilih untuk kita buat mana kita pilih untuk dia Untuk menunjukkan kita sayang pada dia Dia sayang pada seorang Kita kata nak makan kat mana Dia pun kata, bang saya nak makan Dekat sini-sini. Kita kan ikut dia sebab Saya sayang dia Maka bila Allah pilih Kita sayang Allah. Maka pilihan ini paling baik Baik itu asas Menyerah diri pada Allah yang pertama ikut segala perintah. Yang kedua berhati-hati pada setiap tindakan. Dan yang ketiga ialah terima segala takdir bukan dengan jiwa lemah. Menganggap ini terbaik. Ini yang terbaik. Kemudian sesudah itu kata Syed Abdul Qadir. Bila mana kamu berada dalam kesempitan dan kesukaran. Dan nafsu kita ini melompat-lompat nak keluar. Kalau boleh biar selesai benda ni. Sakit, biar sembuh susah, dia senang. Dalam musibah-musibah tertentu dianiaya, dia terbela. Maka ini watak kita manusia. Pakanan insan wa ajula, kita ni gopok gapah. Bila demam ni, kita nak baik sekarang juga. Menang, baru demam tadi nak baik. Nak baik. Lepas 5 minit, 10 minit. Sebab tu bila orang fuh obat ubat kononnya segera sembuh, maka kita pun percaya. Kerana keinginan kita nak semua, sebab itu produk yang paling laku produk yang memenuhi apa punya keinginan kita. Orang yang ingin kuat batin, produk-produk kuat ni laku walaupun tahu apa ubatnya, tapi orang oh nak kononnya oh, orang. Kerana keinginan mereka untuk kuat. Produk-produk misalnya menjadikan otak bijak cerdik, oh dia pun laku. Orang yang tak tahu cerdik tu, orang kena baca buku, ni ada produk ni, kalau makan tu cerdik. Kalau semalam dapat E makan, esok E. Oh, kita pun percaya. Walaupun ada bijak pandai menyebut dia, bukan kait dengan makanan, kait bagaimana keusaha kamu. Tapi oleh kerana kecendungan manusia, nak cerdik cepat, dia pun mudahlah beli obat-obat seumpama itu. Sebagai contoh. Terutama kalau marketingnya menjuruskan hari kalau dia kata ini produk kesihatan, membantu, okeylah membantu insyaAllah kalau kalau orang jenis otak lebih ni memang kalau orang makan ni semalam orang dapat E esok SOA tu cekedik jadi manusia cenderung kat hari saya sebut produk kecil manis misalnya makan ni tu gula turun tu gula turun oh dia pun percaya pelah bukan gula turun dia yang turun turun-turun bawah tanah jadi mana-mana produk yang membentuk kecenderungan manusia pasti laku cepat jadi, kembali kepada cerita Syamduk Adik. Bila kita dalam keadaan kesusahan, maka kita sabar. Sabar sehingga datang akal kita yang waras. Yang berasasnya pada iman kita pada Allah. Kerana dalam keadaan kita kesusahan, akal kita tidak waras. Kita tetap atau kita sanggup berpaut pada dahang yang rapuh. Walaupun sebab itu, dahang tadi timpa tak kepala kita. Orang nak anak cepat. Akhirnya dia tak kira dah dia nak anak je. Akhirnya dia buat benda-benda yang cara yang salah. Jumpa bomo. Jumpa buat cara khurafat dan sebagainya. Akhirnya rosak akidah dia. Tentang kita kena sabar. Kenapa kena sabar? Supaya akal kita waras. Karena situasi kita panik. Situasi kita nak cepat. Maka akal itu hilang. Dan agama juga boleh hilang. Maka saya tenang. Muasabah atas kesuan saya sehingga datang akal yang Allah berikan pada saya dan datang agama saya. Itu yang paling penting. Sesungguhnya sabar itu datang di kebenaran. Tentang ketika mana umat Islam dalam satu peperangan namanya Perang Qadisiyah Berada dalam keadaan ma'zak. Ma yang ini ma'zak ma ni sukar. Kerana tentera Persia dalam jumlah dia dalam 120 ribu orang. Lepas tu tentera dia ada gajah pula. Gajah. Yang tak biasa orang Islam perang ada gajah. Mereka cuma dengar cerita dulu dia Abraha bawa gajah. Kali ini mereka benar-benar berhadapan gajah. Perang Kadisiyah yang berlangsung selama empat hari. Bermula pada hari Khamis, Jumaat, Satu Ahad. Pada hari pertama, umat Islam dikejutkan dengan kedatangan tentera bergajah. Sehingga kuda-kuda bertempiran lari. Kuda pun tak boleh tengok gajah. Kejut kuda. Unta-unta pun sama. Sehingga menyebabkan tentera Islam ini mengalami kekalahan besar pada peringkat awal. Lalu mereka meminta bantuan daripada Umar Al-Khattab. Umar menghantar seribu bala tentera yang dipimpin oleh Qaqqa bin Amri bin Malik bin Bukair At-Tamimi daripada kabilah Tamim. Kakak -kak radhiyallahu ta'ala ini sahabat Rasulullah yang sekejap je. Maksudnya dia memeluk Islam kena Rasulullah pun wafat. Tetapi dia memberi kesan besar kepada umat Islam. Agar kongkak pun sampai. Lalu kongkak pun mengucapkan satu ucapan yang masyhur. Ya ma'asyal muslimin. Innan nasra ma'as sabr. Wa inna syaja'ata sabru sa'ah. Wahai sekiranya orang beriman. Kemenangan itu akan datang dengan kesabaran. Dan sesungguhnya keberanian itu ialah sabar sekejap. Kedatang kokok menaikkan semangat umat Islam. Kokok ni orang ni gagah, kuat. Dan dia berjaya menghuarakan tentera bergajah. Tengok menjur ditikam mata gajah dan ditebas balai gajah. Lalu gajah pun hilang arah sehingga menyerang tuang ini sendiri menjadikan tentera Persia muda takut menggunakan gajah ini salah satu strategi. kau kau mengatakan kemenangan kena sabar. Tapi ini seorang pahlawan, seorang gender sebut. itu hakikat kehidupan ini bahawa bila kita berada dalam kesusahan kita sabar sekejap, sabar sekejap. Akan datang jalan keluarnya. Akan kita nampak kelapangan kerana Allah berfirman فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إذ وجه سورة الإنشراء ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي ورفعنا لك ذكرك من الله منه فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغب Sesungguhnya bahasanya di لي kesusahan itu akan ada jalan keluar dan sesungguhnya disebabkan kesusahan itu akan ada jalan keluar Allah menyebut tentang kesusahan yang sama dan Allah menyebut dengan jalan-jalan yang berbagai akhirnya kita dapati itu atas kelihatan, satu benda kita susah jalannya banyak selama ni kita ingat jalan satu je ataupun selama ni kita ingat tak ada jalan rupanya jalannya lagi banyak siap kesusahan mengajar kita jalan yang lagi banyak Kali itu sabar. Kemudian kata Syiah Abdul Qadir. Berkhidmatlah kamu kepada Allah dan cuba buka pintunya. Dan tutup semua pintu manusia. Nanti kamu akan nampak keajaiban yang tidak terduga. Baik. Kata Syiah Abdul Qadir, kepada Allah. Apa maksud khidmat dengan Allah? Tentang lazimilah istiqamahlah dalam mentaati Allah. Lazimilah istiqamahlah dan berdoa kepada Allah dan meminta hajat kita. Kita kadang-kadang doa tak seberapa minta doa orang banyak kali minta dengan Allah sikit. Tapi kita salahkan Allah. Kita minta dengan Allah, doa adalah 5 minit. Minta dengan orang, lima jam sembang. Nak minta pertolongan ni. Bila tak dapat, kata Allah, kenapa kau tak bagi aku? Tentang kenapa kita tak ubah hidup kita? Waktu kita perlukan hajat, waktu kita yang susah, maka pun hajatlah pada Allah lebih panjang, lebih lama. Dan tutup, tutuplah jalan-jalan kita mengadu pada makhluk. Kadang-kadang kita tahu makhluk yang kita ada tak boleh selesai juga. Kita pun tahu benda tu. Tapi kecenderungan kita. Tapi untuk mengadu pada Allah tu Allah Ustaz datang Mekah dulu. Oh, nak pergi Mekah nak mengadu. Dia rasa macam tak puas bila mengadu pada Allah. Puas bila mengadu pada makhluk. Pada ini kerosakan agama kita. Angkat tangan sungguh-sungguh. Doa sungguh-sungguh. Wa antum mukinu nabli ijabah dengan penuh yakin bahawa Allah Ta'ala akan memustajabkan doa kita. Maka ini maksud berkhidmatlah dengan Allah Ta'ala. Nanti kita akan nampak keajaiban bagaimana Allah selesaikan masalah kita dengan penuh ajaib. Kadang-kadang kita pun dah tak peduli dah. Yalah, kita kat Allah lah. Apa jadi-jadi. Tapi -jadi. kita nampak keajaibannya. Banyak keajaiban. Kadang-kadang pokok yang kita sakit mati, hidup balik. Kadang-kadang sakit yang kita kita rasa tak sembuh, sembuh balik. Kadang-kadang bisnes rasa macam tak naik dah. Eh naik bisnes. Saya dah putus asa dah ni. Tapi akhirnya kan dek tersabar. Allah tunjukkan bagaimana keajaibannya. Kata Syahabdu kau ada celaka engkau. Sesungguhnya jika Allah Ta'ala mahu memberimu manfaat di tangan makhluknya, dia saya dia akan beri manfaat. Bila kita lihat makhluk yang bagi, bukan Allah. Kalau Allah nak jadikan asbab manusia ni beri manfaat, iya. Kalau Allah nak ikan manusia ni beri mudra, juga akan berlaku demikian. Sebab dia lah Tuhan yang menembukkan, yang mengeraskan hati manusia. Sebab tu bila Nabi Allah Ibrahim AS meninggalkan Hajar dan Ismail di bumi yang tandus, kering kontang, berbatu-batu, kota Mekah yang belum ada apa-apa. Apa kata do doa Nabi Allah Ibrahim? Waj'al al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Ya Allah jadikan. Hati-hati manusia cenderung kepada mereka. Suka pada mereka. Kerana Allah Ibrahim tahu. Bahawa bukan manusia yang suka. Allah yang jadikan manusia itu suka. Tuan-tuan yang buka kedai. Bukan tuan-tuan yang ajak dia datang. Allah yang gerakkan hati dia datang. Kita tak kenal siapa pelanggan kita ni. Tiba-tiba dia datang. Daripada mana? Kita pun tak tahu. Tetapi itu adalah. Pelanggan-pelanggan itu ialah. Orang-orang yang Allah tak nak hantar. Sama juga bila kita kena mudarat. Kerana Allah yang gerakkan dia. Sebab itu kita lebih melihat dosa kita dengan Allah. Berbanding kita nak berdenam pada orang ni. Kita eksiden ke apa, Allah hantar benda ni. Untuk kita ambil pengajaran. Untuk kita mengambil manfaat yang Allah Ta'ala beritahu kepada kita. Dia lah Allah yang menghidupkan, yang mematikan. Dia lah yang segala-galanya. Tapi kita faham, dia lah yang segala-galanya. Dia lah yang menentukan seluruhnya. Maka kita setiap, apa pun berlaku dalam hidup kita, kita akan beri Allah. Karena segala-galanya dari Allah. Apa pun berlaku. Allah Ta'ala suka hamba-hambanya memandang dia. Allah Ta'ala murka bila hamba-hambanya memandang makhluknya. Tentang kita umpama macam ni lah. Kita ada isteri. Isteri kita dipandang lelaki lain. Tuan-tuan marah tak marah? Dia makan kita, kita tak pandang kita tengok lagi kita tengok. Awak tengok siapa? Kita tengok lah dulu awak tengok siapa. Saya tak tengok orang tu dia. Ha, kita tu tengoklah makanan tengok saya. Lama tengok lagi awak tengok siapa? Ha, lama-lama kita marah Dan kadang, -kadang ah, makan kat rumah dia lah. Kenapa? Kerana dia mula melakukan kesilapan. Kerana dia melihat orang lain. Maka Allah Ta'ala nak kita dalam apa pun ujian dalam apa pun musibah kita, lihat Allah. Dalam mengadu, lihat Allah. Dalam bersyukur, lihat Allah. Biar Allah dulu kita lihat makhluknya di belakang. Bukan orang dulu kita lihat, Tuhan di belakang. Terima kasih ke orang dulu. Bagaimana kita berterima kasih dengan Allah SWT, bersyukur kepada Allah. Dan semua, kita lihat takdir yang berlaku pada kita, lihatlah Allah. Maka itu cara yang sempurnanya. Percayalah semua ini dengan hatimu dan berbuat baik dengan sekalian makhluk dengan zahir. Tentang hati kita dengan Allah, muamalah zahir kita dengan makhluk. Ya, kalau kita nak minta tolong, minta tolong zahir Tapi hati dengan Allah, Allah yang bagi. Kalau saya berubat, zahir ni saya berubat doktor. Hakikatnya ialah ini Allah. Inilah kejayaan orang salihin yang bertakwa. Mereka bertakwa pada Allah dan segala hal ehwal mereka. Mereka selalu berbaik-baik dengan manusia. Kerana itu perintah Allah. Dalam muamalah kita. Mereka berbicara dengan manusia apa yang boleh diterima akal. Dan hati mereka dengan akhlak Quran dan sunnah Nabi. Kata bila bercakap, cakap dengan akal yang Allah berikan. Tapi pada asas, pada kerangka Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Mereka menyuruh patuh pada apa yang disebut dalam kedua kitab itu. Tetapi bila mereka bercakap bermuamalah dengan manusia, mereka akan mendorong manusia untuk taat kepada Allah dan Rasul. Cakap orang peniaga, kita ni peniaga jangan terlibat dengan riba, dengan dosa, muamalah. Kita dalam kerja jangan rasuah, tak berkat rezeki kita. Itu muamalah mereka dengan manusia, mereka menzahirkan perintah Allah dan larangannya. Kita ni aurat kena jaga. Inilah dia kemuliaan beragama kita. Supaya Allah pandang kita dengan mulia. Jika manusia ramai terima, mereka akan berterima kasih. Dan dalam muamalah kita, mereka orang baik, kita berterima kasih. Terima kasih. Tetapi kalau mereka engkar, maka persahabatan kita dengan mereka putus. Kerana kita tak akan bersahabat dengan orang yang derhaka pada Allah. Tak akan. Tapi bukan maksud tak bersahabat ni kita tak tegur. Bukan. Dia bukan orang yang kita akan dampinginya. Kerana satu perkara yang buruk bila kita bertemu dengan kelompok manusia yang memburuk-burukkan perintah Allah. Ini orang, orang yang paling bodoh dan jahil. Kan lupa perintah Allah ini datang daripada Allah. Yang maha bijaksana. Yang akan membalas setiap perbuatan kita. Kemudian kata Syam Qadir. Jadikan hatimu seperti masjid. Apa maksud jadikan hati kamu seperti masjid? ni tidak diseru, tidak disebut, tidak dipuja melainkan Allah. Kata masjid, Tempat apa masjid? Masjid ni bukan tempat kita karaoke, menyanyi. Tempat kita ingat Allah. Tempat kita bersemayang, ibadat, baca Quran, zikir, atau ilmu. Semuanya kita akan ingat Allah. Waktu orang masuk masjid, orang kata ni ingat Allah. Ingat akhirat. Hati kita demikian. Biasa pergi masjid. Kalau pun ada urusan dunia, cuma sedikit. Yang banyak ialah mengerti Allah. Sebab Allah berfirman, Wa annal masajidarillah falatada'umat Allahi ahadah. Masjid itu adalah milik Allah. Bertujuan untuk mengaji Allah. Maka jangan menyeru yang lain. Kata hati kita ni, tuan-tuan sekalian, untuk Allah. Jangan menyeru yang lain, yang berpegang yang lain, yang bergantung yang lain, yang sayang pada yang lain. Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.